TV KPM Hai kawan-kawan Hari ni kan Ayah Irfan ada belikan satu mainan baru Nak tahu tak apa dia? Jom kita cuba main Dekat sini Irfan ada mainan ni Mainan kereta dengan ada balon dekat atas dia Jadi macam mana kita nak main kan? Jom kita cuba Kita masukkan satu Okey Kita pump dulu balon ni ha, Tapi yang kecil je dulu Okey Satu Dua, tiga, kita lepas. Hmm. Okey boleh tahan boleh tahan boleh tahan tapi kita nak cuba yang lagi besar kalau belon ni besar lagi macam mana okey kelajuan dia baik kita masukkan okey kita faham lagi ha ini kita besarkan sikit belon dia okey dah bersedia belum okey kita cuba Satu, dua, tiga. oh okey oh jauhnya pergi jadi apa topik kita hari ini? Kenapa kalau belon kecil, kelajuan dia sikit. Tapi kalau belon besar, kelajuan dia sangat laju. Tak tahu apa? Jom sama-sama kita saksikan selepas ini. Hmm. Hello, Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Maher di Didik TV KPM bersama saya Irfan Syahmi. Apa khabar semua? Saya mendoakan agar anda sihat-sihat sejahtera. Sebelum itu, saya ingat kepada anda semua untuk sentiasa patuhi SOP dan juga undang-undang yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Walaupun anda telah berjaya mendapat dua dos vaksin, walaupun kawasan Selangor tetapi selain juga kalau lumpur telah diberikan kelonggaran tetapi SOP tetap kita kena jaga tahu yang paling penting sekali kita lindung diri lindung semua kekalkan pemakaian pelitup separuh muka jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan gunakan gel basmi kuman sekiranya anda di luar baik Bersama saya sekarang di studio Cikgu Rosnizan Muhammad Selamat datang Cikgu Apa khabar? Alhamdulillah Sihat Aa, Cikgu Rosnizan Kita pernah bertemu sebelum ni Cikgu eh? Ya betul <laughs> Dan ini pertemuan kali, <laughs> yang kedua, kedua. Yeah. Jadi sekarang ni kita nak perkenalkan diri Cikgu kepada penonton di rumah Dipersilakan yeah, okay. uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua Uh, saya Cikgu Rosni Zan bin Muhammad dari hmm? SMK Tengku Bariah Kuala Terengganu. Ah, orang Ganu kita. Ya, betul. Ganu kan. kita. Cikgu, boleh tak Cikgu ceritakan pengalaman mengajar Cikgu dalam mata pelajaran hari ini? Uh, dalam mata pelajaran ini saya dah hampir Buat masa ni lah mm -hmm. baru 18 tahun. Baru 18 baru tahun 18 eh. Tahun. Baru. Berkataan baru saya <laughs> tekankan baru. Lama dah tu Bagi cikgu. Bagi nampak muda sikit <laughs> <laughs> Yang penting cikgu hari ni segera bergaya. Dan sebelum tu cikgu kita Entah. nak ajak cikgu untuk patuh kepada SOP di sini. Okay. Gunakan telepon jepang masing-masing kuman. Dia persilakan. Okey. Terima kasih Fah. Sama-sama. Baik. Terima kasih cikgu. Dan tentunya kalau kita dah rasa selamat baru kita nak mulakan kelas mahir ah, kita. Okay. Jadi cikgu tadi kan Ifan ada cakap yang hari ini Ifan dapat hadiah. Ah, ah. dapat hadiah daripada ayah Ifan <laughs> di mana kereta ni ada belon di atasnya dan kita nak tengok kelajuannya. Jadi apakah kaitan dengan topik kita hari ini cikgu? Okey, tadi saya nampaklah Ifan uh, besarkan belon tu mm -hmm. satu yang kecil dan juga satu lagi yang besar Betul. dan lepaskan. Apabila yang kecil tu dia punya jarak dia Uh, sikit saja sikit je ha. itu bermaksud dia punya kelajuan dia tu disebabkan oleh angin yang ada dalam belon berkenaan uh -huh. dan angin itu bila dilepaskan di belakang ada satu momentum ke depan momentum ke depan uh, dia momentum tu dia bertentangan uh -huh. maksudnya angin dilepaskan di belakang okay. momentum ke depan tu akan pergi ke depan ah uh, bagaimana pula dengan belon yang besar belon je? yang besar tu maka makin banyaklah dia punya angin uh -huh. pengeluaran angin tu lebih banyak maka lagi lajulah dan jarak dia stop tu lagi jauh Okay. Ha, itu beza dua tu. Beza Dan hari ini kita nak tengok perbandingan lah sebab dari situ kita tengok dua kereta yang sama. Betul? Ah, ha, dua kereta yang sama, tapi perbezaannya adalah ha? Angin. halaju hmm, halaju ha, betul, dia itulah mm -mm. Ha, kita ambil dari segi halaju baik. sebab kalau kita nak ambil betul-betul nak bawa kereta nanti kena pergi kat luar pula nanti ha, betul kita ha. kena pergi kat luar studio pula ha, tapi betul. hari ni kita hari ada ni, kereta just mainan jadi kita adjust ha, kita, ha. eh, kita buat untuk kereta mainan lah. baik Muda cikgu okey ha. untuk hari ni kita akan menyentuh kalau dari segi fizik ni adalah momentum cikgu ha, ah yeah, ya betul ha. Ah, dan saya pasukan, dan di belakang hmm? tu ingatlah orang yang tersayang apa kaitan okey ah. baik kita dengar dulu kita kita perhatikan dulu apa yang kita nak belajar hari ni cikgu tetapi hmm. sebelum kita nak berhenti berehat seketika okay, boleh boleh. kita kembali selepas ini di Mahir Direk TV KPM ingatlah orang yang tersayang bersama kami di Maher Direct TV KPM bersama dengan saya sekarang Cikgu Rosnizan. Jadi Cikgu tadi kita dah buat pengenalan lah sikit mengenai ah, apa betul. kita nak belajar hari ini iaitu hmm. dari segi momentum dan juga hal laju Cikgu. Hmm, kan? betul. Ah, jadi kenapa ni? Kenapa adakah Ifad akan buat kuih dengan Cikgu hari ini ataupun bagaimana? Oh, tak ada. Oh, oh, tak ada buat kuih. Kuih. kuih? Tak ada. Okay. Hari ini kita buat eksperimen. eksperimen. Yang Ipan tengok tu hmm. penggelet kuih namanya. Ah. Ha. Kenapa perlu ada yang tu. Mm -hmm. okay. Yang sebenarnya kita nak buat eksperimen hari ini, kita menggunakan plastisin Plastasin. Ha. Nanti saya terangkan yeah. secara detail lah mm -hmm. alatnya. So plastisinnya bila kita tengok, bila kita beli yang dah siap ni, dia beli sekatur ketul macam ni. Betul. So uh -huh. dia punya tu ada dia punya jalur-jalur uh -huh. dia. And then kalau kita nak buat eksperimen kita tak boleh guna yang satu ni. Okay. So kita perlu ah. guna penggelet lah ah. untuk dapatkan hasilnya uh, cantik dia punya. Ah, lepeh ni lah. Wah, oh, cikgu dah menggelik ah, semua yes, dah. siap-siap. Dah siap-siap lah. dah, siap, ah, dah. Takut nanti kan bila Ifan gelik situ kan ah. takut nanti peluh habis keluar ah, nanti. Aduh, kan. dah jadi kuih nanti, nanti Susah juga ah, kan. Ya, betul. ah, <laughs> <laughs> okey lah Okey, tapi sebelum kita mm -hmm. jalankan eksperimen ni, yes, ah, saya, kita kena tahu dululah berkait dengan uh, apa dia momentum. momentum. Mm -hmm. Okey, so kita tengok dululah uh, slide yang saya sediakan lah yang berkait dengan momentum. Jom kita saksikan. Okey. So Momentum, kita kategorikan sebagai uh -huh. uh, hasil darat jisim dan halaju suatu objek. Jisim dan halaju? Yeah, ya, hasil suatu darab, objek. Okay. Bila kita sebut jisim, uh -huh. halaju. That's why, uh, yang Ifan buat tadi, yang kita kaitkan tadi, satu adalah halaju. Yang halaju. itulah. tu lah. Ha, yang saya kata tadi, dua kereta adalah sama bermaksud jisim, jisim dia sama. sama. So, kita kekalkan jisim, kita bezakan dari segi halaju. halaju. Yang beza tu, kalau murid di rumah dia dah tahu itu adalah Pemboleh ubah hmm. dimanipulasi. Baik. Bagaimana pula kalau kita nak kaitkan dengan jisim? Jisim semua. So, cuba. kita kekalkan hal laju, uh -huh. maka kita guna dua jenis kereta yang Be berbeza jisim. Uh -huh. Contohnya, katakan kita naik kereta dan satu lagi naik lori. Ha. Dari segi situ, kita kekalkan hal laju. Dua-dua hal lajunya sama. sama. Tetapi Betul. kenapa bila kita lalu je, lori itu mungkin lebih laju kita nampak daripada kereta. sebab jenis dia sebab dia bergerak. So dia punya formulanya adalah Baik. m darab v. m ha. darab v Sebab so, itulah okay. momentum dia akan jadi lebih kalau jisim dia lebih tinggi e. berbanding yang satu lagi lah. Ah ha. m darab v. Baik. Dan yang keduanya dia merupakan kuantiti vektor. Apa dia kuantiti vektor? Kuantiti mm -hmm. vektor adalah kuantiti yang mempunyai magnitud iaitu nilai, nilai dan okay. juga arah. Dan nilai dan juga arah. Unitnya adalah kilogram meter per saat. Okey. Okay. Kilogram, kilogram tu bagi jisim. Meter, uh -huh. meter per saat adalah untuk ha? halaju. Okey, Okay. Yeah, Ifan. So, Ifan, lah tak. Ah. so Boleh faham. Mahir dah uh, sebahagiannya. Pengenalan sekarang? yang uh -huh. pertama saja. <laughs> uh, sebelum buat apa-apa, kita kena tahu dululah dari segi uh, dia punya apa? Maksudnya, uh -huh. dari segi dia punya uh, formulanya Formula. apa? Dari segi dia punya kuantiti, vektornya apa? Uh -huh. Dan juga yang keempatnya adalah unitnya penting adalah unit. Unit betul okay. cikgu. Kalau kita salah unit mm -hmm. di dalam periksaan, akan salah cikgu kan? Uh, unit kalau salah ha. kita tengok pada jawapan. Jawapan tu. dulu. Ha, bila mm. jawapan dia tu okey, uh, unit tu kadang-kadang ada setengah pecah pencamata. Ah. Ha, tetapi kalau unit tu terlalu mengganggu kepada jawapan maka mm -hmm. akan jadi salah. So okay, kena hati-hatilah berkait dengan unit berkenaan. Mm -hmm. Okey. Jadi cikgu, ha, saya dah faham dah sikit okey mengenai okay. momentum dan juga halaju hmm. dari segi formulanya cara hmm. untuk kita memahami. Yeah, Jadi cikgu, adakah kita akan teruskan dengan kita punya eksperimen? Okey, Fahn boleh. Uh, sebelum tu saya terangkan dululah ni alat radas uh -huh. di mana saya dah sediakan dua set alat radaslah, okay. satu untuk saya cikgu. dan juga satu untuk Ifan lah. Di mana Ifan hari ini memang kena buat eksperimen uh -huh. uh, yang saya dah sediakanlah. Hmm. Okey, yang paling utamanya adalah plasas sini takdilah. Okay, Okey, tanah liat ni. Ha, Untuk eh. apa tanah liat ni nanti? Ha. Tanah liat ni adalah apabila kita menggunakan yang ini dinamakan ladung. Okey. Okey, kita ada ladung mm -hmm. situ. Apabila ladung kita lepaskan, ladung ni akan jatuh pada tanah liat, dia akan menghasilkan uh, lekukan. Lekukan. Ha. Hmm. Lekukan di situlah kita perlu ukur dia punya diameter dia, meter dia yeah, menggunakan okay. pembaris inilah. Okey. Menggunakan pembaris dan kita akan catatkan pada jadual lah. Baik. Right. Okey. So kita akan buat berdasarkan beberapa ketinggian. Beberapa macam ketinggian? mana nak tahu apa ketinggian? Mm -hmm. Adalah main agak-agaknya suka-suka kita je. Tak. Tak juga. Ah ha, ha. macam mana kita, kita menggunakan pembaris meter okay. betul. Mm -hmm. Okey, so pembaris meter ni dah saya tandakanlah. Okay. Di mana kita akan gunakan 20, uh -huh. okey. Ketinggian 20, okay. 30, 40, 50 dan juga 6 puluh 60. 60. So ada lima okay. ketinggian sahaja. Baik. Okey. Uh, dan seterusnya uh, uh, kita perlu buat lima lima uh, ketinggian. Lima ketinggian. Uh, okay. Kenapa kita perlu buat lima ketinggian? Okay. Sebab selepas dapat data berkenaan, kita perlu uh, buat uh, kita perlu uh, ubah data berkenaan uh -huh. kepada graf. Graf pula uh, iaitu dinamakan kemahiran prosesannya adalah Uh, komunikasi. komunikasi. Berdasarkan graf berkenaan lah, hmm. maka murid-murid tahu dia punya tengok graf tu, dia punya bentuk dia graf, dia akan nampak lah apabila ketinggian berbeza maka kita punya lekukkan dia tu, diameter dia macam mana. Okey, ha. baik cikgu. Tak nampak lagi tu kita ha -ha. kena buat dulu kita lah. Kita kena buat dulu. Ha, betul. Ya, betul. Kalau dalam sains ni, kita tak boleh nak baca yeah. saja Kita kena buat eksperimen baru kita faham. Okey, so yang pertamanya uh, Ifan ikut sajalah. Okey, boleh cikgu. Okey Kita uh, lekatkan dulu pada mm -hmm. ni lah. Okey, okay. di mana kalau Ifan nak lekatkan tu dia punya bacaan ni tak apalah boleh kita baik letak bahagian depanlah ha. supaya murid kita boleh nampak. Okey. Okay. Eh. Okey. Kita masukkan dulu cikgu eh. Okey. Okey. Ini untuk ketinggian berapa cikgu? Ah uh, tak kisah Ifan tu dulu nanti saya beritahu dulu okay. kejap eh. Okey. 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 Yang pentingnya hmm. Ifan letak dulu plaster sini. Nice. Okay. Okey. atas meja. Baik. Dan Pembaris ni betul-betul berada di atas plaster sink. Okey, pembaris ha. di atas sekarang lihat ni okey. Baik cikgu. Okey. Alright. Okey, boleh. Okey. Okey. Kalau boleh ke tu tepi sangat tu nanti kan jatuh. Ha, -ha. Lah. itulah ke ke sini sikit cikgu. okey, ha, okay. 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 Lah, eh. Baik. Okey. Selepas okay. tu cikgu langkah Dia seterusnya mudah aje. Ah uh eksperimen -huh. uh, hari ini itu saja kita punya bentuk a uh, <tuh>, eksperimen kita uh -huh. cukup mudah okey okey yang kedua yang kedua okay. yang keduanya ifam boleh nampak dah saya dah tandakan di bahagian belakang tu kat mana 20 30 40 50 dan 60 ifam boleh betulah boleh cuba-cuba dulu Nak tengok sesuai ke boleh ke tidak okey so katakan pada 20 ni uh -huh. kita ambil bahagian bawah. Bahagian bawah saja. Ah, bahagian okay. bawah pada 20 ni. Uh -huh. Okey, 20 okay. di sini. Bila fon letak sini. Alright. Tu. So, lepaskan saja. Lepaskan. okey. Okey, okay. dah. Okey, dah. Lepas tu kita tengok dia punya diameter. Uh, dia, lekukkan oh, dia lekukkan dia. Okay. So kita ambil diameter. Uh -huh. okay. Mhm. Yang ni boleh nampak ya. Okey, kita ukur sini. Diameternya lebih kurang. Kalau saya ni saya dapat Satu a satu. Kalau saya pula cikgu saya dapat betul cikgu. 1.1 sama. Ah ha, uh hmm. -huh. dia kena ambil dia tengah-tengah. Dia tengah-tengah. Okey. Okay. Okay. 1.1 eh. boleh eh. Baik. Ni punya ni. Okey. 1.1 boleh. Jadi Ifa nak kena tulis dalam jadual ke cikgu? Ah ya, ah, ada ah, jadual Ifa. Ah, Okey. Okay. Mujur Ifa ingat kat <laughs> saya. saya nak kena jadi pembantu cikgu, cikgu di sini. Bila banyak-banyak ah -banyak, ha, kadang lupa nak beritahu yang okay. sebetulnya. Okey, tak bagi 1.1 cm. 1.1 eh. cm. Baik. Okey, Irfan tulis yang pertama. 1.1 okay. di sini. Baik. Okey, yang kedua. Yang kedua. Yang kedua. Yang kedua Plaster stage tu jarakkan sikit. Jangan dia jatuh pada tempat yang sama. Oh, okey. Jangan jatuh yang ha, sama. Okey, okay. baik. So, kita ambil yang 30. 30. Di sini. Agar okay, lebih kurang. Kita lepaskan pun sama. Alright. Right. Irfan mula. Okey, boleh. Satu, dua, tiga. Okey. Okey. So, boleh ukurlah. Baik, kita tengok pula diameternya berapa untuk 30. Hai ketinggian 30 cm. Okey, saya dapat lebih kurang 1.3. Okey, okay. samalah kita ukur pun benda yang samalah. Mm -hmm. Caranya 2 .3. di bahagian tengah. Okey, 1.3. 3. Okey, Ifan tulis di sini dulu. Ini kita dapat 1.3 eh sebab bendinya sama eh dia punya mm -hmm. ni. 1.5. Ada peneruan dia. Okey. Okay. <laughs> okay. Okey. Okey, kita alihkan sikit plaster sini. Alihkan sikit hmm. lagi. Jangan okay. di tempat yang sama cikgu eh. Ah jangan di tempat yang sama. Baik. Supaya nanti kita senang nak kuah kalau tempat yang sama ni kadang-kadang dia punya lekukan tu jadi um, memang lekukan dia akan mm. hasilkan lebih dalam. Cuma nya bila bertindih dua dia akan jadi lagi panjang lebar ah. itu ah, tu tak apa Ah okey. Ah so kita untuk kita yang tadi lah 30. Mhm. Uh -huh. So yang ni adalah untuk 40. 40 okey. Okey, pun sama. Okay, baik. Kita tengok pula yang 40 hmm. macam mana diameternya. Okey, kita ambil pembaris, kita ukur terlebih dahulu. Okay, cikgu Iqbal nak tanya, then. kalau ada yeah. kita di rumah tiada ladung ni cikgu, mereka boleh gunakan apa? Boleh guna guli. Guli pun boleh? Ah, yeah. Tak ada masalah. Ah. Guli yang warna putih ada, yang besar. Uh -huh. uh, masa kecil-kecil tu kita main uh, guli. Ah, uh, tujuh guli sahaja uh, kan? Kita main yang kita, uh, benda ni, pangkah yang kawan hmm. kita punya apa uh, pun boleh. Boleh juga. Yang pentingnya, okay. dia ada plastasin dan dia ada pembaris. Hmm. Kalau tak ada, pembaris meter macam ni. Dia boleh guna pembaris yang panjang sikit. Ah, oh, okay. ha, tapi dia akan jadi satu masalah lah sebab pembaris panjang tu hanya 30 cm saja. Betul. Ah, ha, tapi tak ada masalah. Dia boleh buat 10, 15, 20. Okey, tak ada masalah. Okey. Ha, ikut ha, ketinggian boleh. yang sesuai dengan ha, baris Ah, ya betul. So baris tadi ikut. saya dapat lebih kurang 1.5. 1.5. Okey. Okay. Sama dengan cikgu. 1.5. 1.5. Okey, seterusnya. Mm -hmm. Okey. Kita alihkan plastisin sikit. Okey. Okey, ketinggian makin lama makin tinggi okay, Tinggi. Lah. Okey, kita okay. ambil sekarang 50 cikgu eh. Okey, betul Ifan. 50. 50. Okey, 1 2 3. Oh, tergol. <laughs> Kira okay, tu cikgu. Okey, minta maaf. Okey, okay. <laughs> okay. Lagi sekali, gue. Satu, Satu, dua, tiga. Dua, tiga. okay. sekali cikgu. 1 2 3. Baik. Ini ketinggian okay. 50. Tak perasan okay, dia utuh. tersentuh dia punya ni. dia nak bergurau okay. <laughs> okay. okay. Kurang dia Okey. Okey, kalau Ifan boleh lihat dari mata 1. kasar Ifan. 1.6. ah. Uh -huh. 2.6 atau 1.7 Ifan? 1.6 Ifan dapat berapa? 1.6? Saya dapat 1.6 1.6 cikgu mm Hmm mm Hmm -hmm. 1.6 Okey Kalau kita lihat dari mata kasar rakan-rakan semua mm -hmm. Semakin tinggi Jatuhnya apa Jatuhan dia Bahan mm -hmm. Makin besar dia meter yang cikgu eh? Ya yeah, betul Ha, tak apa, kita habiskan dulu. Ha, nanti habiskan mungkin cikgu dulu. boleh buat konklusi. Okey, kena hati-hati yang makin tinggi ni takut nanti lagi jatuh nanti. <laughs> tak kena nanti. Okey, hati-hati tahu semua. Okey, ini untuk yang 60. 60. Baik. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Okey. Okey. Okey, Dapat sini lebih kurang satu poin. Satu 1.8 atau 1.7? 1.8 1.8, okey okay. Nampak tak perbezaan di situ? Mm -hmm. Baik, di sini kita telah siapkan penjadualan data untuk ketinggian jatuhan yang berbeza. Okey. Uh -huh. Untuk 20 kita dapat 1.1 cm, 30 kita dapat 1.3 cm, 40 1.5, 50 1.6 cm dan yang terakhir dengan ketinggian 60 cm kita dapat diameter yang berukuran 1.8 cm. Ha. Uh -huh. Okey, jadi cikgu kenapa ada perbezaan dari segi ah, diameter ya, di telefon so bila telefon tengok tu dia punya diameter lekukan kita balik mm -hmm. diameter lekukan tu semakin bertambah di mana apabila ketinggian dia bertambah maka di sini halaju dia makin bertambah makin bertambah bila halaju makin bertambah bila dia jatuhan dia tu dia makin laju maka dia akan menghasilkan lekukan yang lebih dalam. dalam. Okay. Ada setengahnya kita ukur lekukkan. Mm -hmm. Kedalamannya. Mm -hmm. Tapi disebabkan di sini bila kita tengok terlalu kecil ni akan susah lah. <laughs> okay. Sebabnya kita nak refer kepada PDPA di rumah. Betul. Uh, so kita tengoklah lah uh, kesesuaian mm -hmm. penggunaan alat berkenaan uh, dengan uh, apa yang ada di rumah lah baik cikgu okey so dia punya tu uh, menunjukkan halaju halaju ha, halajulah ketinggian kita berbeza tu dan satu lagi uh -huh. uh, ukuran kita tu adalah menunjukkan kalau kita nak uh, apa ni uh, nak uh, orang kata apa nak relate nak Baiklah, sorry. Kaikan dengan kehidupan seharian tu uh -huh. di mana cara pemberhentian. Pemberhentian. Okey, pemberhentian kalau kita tengok makin besar nilainya, uh -huh. maka dia cara pemberhentian dia tu mungkin dia perlu kuat sikitlah sikit. ataupun dia memerlukan jarak yang jauh sikit untuk berhenti. Jadi cikgu untuk eksperimen kita kali ya. ni, pemboleh haa. ubah manipulasinya adalah halajulah cikgu. Ya, halaju. Ketinggian tu adalah halaju. Yang kita samakan di sini cikgu. Ha, ya. Tapi berdasarkan eksperimen uh -huh. ni pemboleh ubah dimanipulasi dia kita panggil Ketinggian okay, tinggian jatuh. Okey, tinggian ha, jatuh. Okey. Tapi kita nak kaitkan dia tu adalah halaju lah. Halaju ha, lah. Ya, betul. Ha, faham, Encik hmm. Gu. Baik, mungkin Ifah ada soalan hmm. kepada Encik Gu. Yeah. Ha, jadi, adakah objek yang lebih besar memerlukan hmm. kawasan yang lebih besar untuk kita mengira kejatuhannya? Ah, ha, Ya, betul, Ifah. Hmm. Ha, sebabnya, satunya objek lebih besar, jisinya besar. Betul. Okey, yang kedua ni kita tengok dari segi halaju dia. Hmm. Okey, kalau kita tak tengok halaju, katakan kita set halaju dia tu, certain-certain uh, nilainya. Baik. So, apabila nilai kita jarak yang momentum tadi uh -huh. bila momentum dia besar maka dia jarak pembentian dia akan jadi lebih jauh, jauh, jauh fokus, sebab itulah ya. dia memerlukan contoh kalau kita tengok kapal terbang kapal terbang ah ha, kapal terbang ha. uh, kapal terbang yang kecil sikit jarak pembentian dia maka landasan dia tu pendek uh -huh. kalau kapal terbang tu lebih besar jarak dia pembentian dia tu lebih panjang, lebih panjang. landasannya hmm. ha, sebab dia kadang-kadang memanglah dia boleh ha, apa ni berhenti secara emergency tetapi kadang-kadang dia punya perjalanan dia tu bila halajunya besar mm -hmm. maka dia nak stop tu mengambil masa mengambil masa, ha, mengambil masa dan juga jarak satu-satu jarak lah. dan kalau dalam Lankin. dasar yang pendek cikgu boleh menyebabkan kesederaan cikgu ah yeah. ya tak sempat nak berhenti betul-betul. Ha, betul puan baik cikgu betul. dan sekarang ni saya rasa kita nak teruskan dengan uh, menggunakan graf pula cikgu ah ya baik ya, uh -huh. selepas kita dapat data berkenaan okay. apa yang perlu kita buat adalah Okey, kita dapat dua jenis uh -huh. data ni, maka kita perlu buat graf lah. Okey, okay. saya dah sediakan uh, graf kosong, kosong. Ada kosong untuk saya. Okey. Okay. Oh, ada di sini. Wah. Uh -huh. Kembali ke sekolah. Uh -huh. <laughs> dah lama tak okay. tengok graf macam ni. Okey. Uh, saya dah siapkan dia punya apa ni? Uh, uh, dia punya paksi dia. dia. Uh -huh. Ha, paksi dah uh, siapkan lebih awal. Baik. So paksi berkenaan ada dua. Satunya, bila kita tengok daripada hasil kita tadi iaitu ketinggian jatuhan dan mm -hmm. juga diameter lekukan. Dia okay. ada uh, a cara tertentu. cara tertentu. Caranya apa? Mm -hmm. uh, ketinggian jatuhannya tu bila jadual tu berada di sebelah kiri okay. maka dia akan berada pada paksi paksi x. Paksi x. Dan yang kedua, diameter lekukan tu itu adalah tindak balas apa ni? eh uh, pemboleh ubah bergerak balas. Baik. So dia berada pada paksi Y, paksi Y. Mm -hmm. So bila Ifa tengok di situ, uh, dia punya tajuk dia tu. Baik. Ketinggian jatuhan ada unitnya sentimeter mm -hmm. dan diameter lekukan juga unitnya senti. Sentimeter. sentimeter. Okey. Okey, so Ifan buatlah pada kejatuhan yang ke-20. Mm -hmm. Okey, untuk skala untuk skala okay, untuk bu. skala uh, cuba Ifan buat saya so, nak tengok betul ke tidak. Ah buat skala. Oh, gunakan cikgu, pensel eh, Ifan. Gunakan pensel ah, lah. jangan guna. jangan guna pen. <laughs> okay, Nanti okay. silap kita tak boleh ah. nak padam. Baik. Okey. Kalau kita tengok kita guna daripada 20 sampai 60 1 2 3 4 5. Okey. Ifan nak guna skala 10 cm. Okey boleh Ifan. Okey. Yang tu dah Baik. betul lah tu 10. Mhm. Uh -huh. Bermula dengan kosong sifar lah. Kosong sifar okay. di sini. Okey. 50 60 okey okey pakai ni sini untuk paksi x uh -huh. okey siap untuk paksi y kita nak guna yang mana okey sebab kalau kita lihat jawapan ha, kita setu, tadi bermula dengan 1.1 1.3 1.5 Okey, saya nak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, okay. Uh, Ifan boleh start dengan mm -hmm. 1.0. 1.0. Ha. Okay. okey. Ada setengah muridnya, dia guna kosong. Ha. And then, dia akan buat 0.1, 2, 3, 4, 5, tak hmm. ada masalah. Tak hmm. ada masalah juga. Kalau kita, okay. kenapa kita start pada 1.0 mm -hmm. pun boleh. Pun boleh. Ha. Nak start pada kosong pun boleh, mana-mana. Okey, 1.0, so kita buat 1.1. 1.2, 1.3, 1.4, 1.5 Cukup 7, ke 1.8 Cukup, cukup Cukup, cukup Untuk wow, kita punya ha. Kalau lakukan. tak cukup ha? Apa yang akan berlaku? Kalau tak cukup nanti Graf kita Kita kena padam, Buat semula pada. buat semula Ya betul yes. Itu kaedah mm -hmm. okay. Baik, okay. Uh, so Ifan boleh plotkan Okey <coughs> Tak ada masalah lah Ifan plotkan dulu Baik Ha, dia ambil masa sikit lah ha. hmm. Okey Baik sementara Irfan dengan cikgu Kita okay. nak plotkan graf kita ni Kita hmm. nak berhenti berehat seketika okay, Kembali selepas ini Di Maher Direct TV KPM Jom kita mulakan cikgu Okey boleh <tuh> Masih bersama kami di Mahir Dedek TV KPM dalam topik kita hari ini iaitu Momentum. Sayangilah, ingatlah orang yang tersayang. Jadi, kenapa pula kita ada kereta kawalan jauh di sini, cikgu? Adakah kita akan teruskan dengan graf terlebih dahulu? Okey, kawan. Kita teruskan graf dulu lah. Hasilnya apa? Mm uh -huh. Okey. So, kita tengok pada graf yang kita dah Uh, plotkan tak lah. yang faham plotkan Mungkin faham boleh tunjuk lah hasilnya okay. macam mana Baik okay. uh -huh. Yang pertamanya kalau tengok pada graf yang faham dapat tu Ada dia punya plot titik-titiknya Okey okay. So titik-titik berkenaan kita perlu buat satu garisan. garis lurus okay. uh, Gariskan pada itulah. lah so, Apa kata kita tengok pada screen lah Silakan okay, cikgu. Okey, Kita tengok pada uh -huh. slide yang telah saya sediakan uh, Contoh Contoh Ah uh, Yang ni bukannya yang uh, sama seperti yang kita dapat tadi lah Okey baik Yaitu Contoh yang saya buat yang mana saya dah Uh, siapkan beberapa uh, apa ni hasilnya. Mm -hmm. Okey, so bila kita tengok pada graf tu dia samalah pada paksi x nya apa pada paksi y nya apa di mana pada paksi x nya adalah ketinggian jatuhan cm samalah dia punya unit kosong uh, 10 20 30 okay. sampailah 70. Okey, yang tu yang pentingnya di situ adalah skalanya mm -hmm. tu mesti seragam. Pindah bila seragam. kita start dengan 10. Mm -hmm. Eh sorry, bila kita start dengan kosong oh maka 10 20 30. Kita tak boleh buat 10 15. 20 15 Aha. je betul tak? Di mana setiap langkahnya tu dia ada 10 bezanya. Okey, begitu juga dengan paksi X, paksi Y. Uh -huh. Okey, paksi Y iaitu diameter lekukan, unitnya adalah sentimeter. Yang tu saya bermula dengan kosong, 0.1, 0.2, 0.3. Dan bila kita plot, dia ada satu garis lurus. Uh -huh. Pada graf ni memang nampak cantik lah. Betul. Okey, kalau bila kita buat eksperimen mungkin dia punya titik tu tak berapa si ha. selagah. Uh -huh. Tetapi kita uh, dipanggil garis penyesuaian terbaik. Ah okey penyesuaian terbaik itu maksudnya garis lurus yang betul bukannya garis orang panggil garis zig-zag. Mm -hmm. Okey bukannya. Dia di atas turun ha? bawah pergi sana. Okay, kalau Bifan. untuk kita buat garisan cikgu mm -hmm. kita nak kena guna pembaris ataupun kita guna guna tangan sahaja. Ah guna freehand lah Ah guna tangan saja Bila kita guna tangan orang panggil tangan bebas. Tangan ah, bebas. Ya okay. itu dalam bahasa Inggeris uh -huh. Selalu guna bahasa Inggeris dengan pelajar murid ni. Okey bila kita tu kita kena guna pembaris. Pembaris. Ah lurus. Ah okay. buat lurus kalau kita guna tangan kita yang bebas ni tu kalau melengkung tak ada masalah. Okay, ha, kalau kita nampak data kita tu lurus. Uh, seragam lurus mm -hmm. je kita buat pembaris. Ha, Okey. Ha. So pada uh, paparan kita tu ifan kan dia punya graf tu macam tak sampai pada titik a uh, sifar dia. Kosong, ha, betul, titik cikgu. kosong tu kita namakan dia titik asalan. Titik. Ah, ha, maka graf kita ni belum lagi sempurna. Okey. Jadi apa maka, yang perlu kita betulkan ha, di yang situ? Kita cikgu. perlu buat kita buat panjangkan graf berkenaan mm -hmm. sehingga berjumpa dengan Kosong. Baik. okey uh, so <coughs> kita boleh tengoklah graf tu akan jadi lurus lurus okey okay. okay. seterusnya so, graf dia punya tu uh -huh. okey graf tu akan jadi lurus maka complete uh, benda ni uh, graf kita tu akan jadi cantiklah cantik, lah. cantik, cantik. okey okay. mungkin kita boleh tunjukkan yang dah siap okey uh -uh. Okey. Okey kita boleh tengoklah graf yang saya dah panjangkan dia tu kat mana kedudukan okay, dia lah. Okey, tak apa cikgu. Okay. Dan kita pun dah faham cikgu. Mungkin cikgu boleh teruskan terlebih ha. dahulu. Okey. Dan seterusnya, yang ini kita panggil kemahiran uh, kemahiran prosesan berkomunikasi mm -hmm. di mana daripada graf berkenaan ada beberapa nilai katakan kita nak dapatkan uh, ketinggian yang lain. Ketinggian okay. yang lain. Contohnya okay. yang tadi kita buat 10, 20, 30, 40, 50. Katakan kita nak dapatkan ketinggian pada 35 cm. Mm -hmm. So, apa yang perlu kita buat? Agak-agak Ifan lah zaman-zaman Ifan belajar ha, dulu. Zaman-zaman okay. macam dah jauh sangat. <laughs> right? okay. Kalau kita... Kita nak 35 mm hmm. contohnya. Adakah kita kena ubah dia punya skala cikgu? Ah tak perlu. Tak perlu? Ah, uh -huh. Kita cari nilainya 35 kat mana. Baik. Dan kita buat garisan putus-putus. Haa ah, garisan putus-putus. garisan putus-putus daripada okay. 35 ke atas. Uh -huh. Okey. Okay. Sehingga berjumpa dengan satu garisannya. So kita Baik. boleh tengok pada uh, kita punya paparan kita slide kita lah. Uh -huh. Okey. Dan satu lagi garisan yang bersambung kita pergi kepada diameter lekukkan paksi. Paksi Y. Baik. Barulah kita dapatkan nilai diameter sebenar dia kat situ berapa uh -huh. and then kita catatkanlah Okay, ah. kalau dalam prese saya selalu bagi tahu murid apa yang perlu kita buat. maka di situ nilainya satu garisan daripada kosong daripada 35 satu okay. markah. Satu markah. Patut yang sepadan dengannya pada pasiswa satu markah uh -huh. dan nilainya satu markah sudah so, uh -huh. Tiga markah. Tiga markah. Tiga markah. Kalau tak buat memang rugi. Rugi lah ah, cikgu betul. Ha. Tiga markah hilang. Macam cikgu saya di sekolah hmm. pun sering mengatakan bahawa kalau graf ni kena kutip markah banyak banyak. Ah, ya yeah, ah. betul. So, kalau tak rugi ah. nanti. Ya yeah, betul. Okey. oke lah. So kita Uh, berkait dengan graf tu mm -hmm. uh, saya rasa Ifan dah mahal lah dah Alhamdulillah saya okay. pun rasa penonton di rumah juga mendapatkan mm. keputusan yang sama dan mereka pun dah faham okay. jadi mungkin kita boleh teruskan cikgu so kita berbalik semula kepada yang seterusnya kita ni ada kereta Aha, Untuk kenapa pula apa, hadiah baru pernah, ke ni ha. <laughs> yeah. tetapi sebelum nak guna kereta mm -hmm. ni kena tahu dulu lah apa kaitannya dengan apa yang kita nak belajar Bezang. hari ni lah okay. uh, yang ni kita namakan prinsip keabadian momentum. momentum. Hmm. Okey. Di mana prinsip keabadian momentum tu, uh, saya dah sediakan slide lah untuk paparan kepada murid-murid uh, di rumalah. Okey. Dan Kalau juga paparan kepada guru-guru pun. Okey, tak ada boleh masalah. Boleh juga. Jom okay. kita. Saksi, di mana kan? prinsip keabadian momentum tu dia menyatakan jumlah momentum hmm. sebelum pelanggaran dan selepas pelanggaran adalah sama. Oh, sebelum dan selepas uh, sama. Okay. Tapi, tapi uh, jika tiada daya luar yang bertindak ke atasnya. Yeah. Okey. Okay. Maksud dia ada daya luar mm -hmm. tu uh, daya yang membantu dia. Uh, Okey, faham cikgu. Barulah kita boleh kira momentum tadi menggunakan formula mm -hmm. um, MV, mm -hmm. uh, maksudnya jisim darat halaju Hujur. sebelum pelanggaran sama dengan jisim darah halaju selepas, pelanggaran. pelanggaran. Okey, cikgu. Okey, so di situ ada dia punya formula dia hmm. di mana kita menggunakan contoh yang saya bagi pada slide berkenaan Baik. iaitu uh, bola uh, bowling dengan ping. -hmm. Uh, di, di, mana kalau kita uh, lepaskan bola bowling dia ada halaju dia, dia ada jisim dia. Uh, manakala ping tu dia tidak bergerak. Tidak bergerak. Bila tidak bergerak, halajunya adalah sifar. Ah. Uh, tapi jisimnya ada. Maka kita kira lah dia punya penggunaan dia ada di mana MB, UB, B itu untuk bowling, mm -hmm. ha, M tu adalah untuk GC-nya, okay. U tu adalah untuk halaju awal. awal. Ha, okay. okay. tambah dengan MPP adalah untuk ping bowling. Mm -hmm. Okey, UP tu adalah halaju awal bagi ping bowling lah. Bila right. kata halaju awal tadi kata tak ada, ha, tak ada kita letak tak sifar lah. Letak sifar. Okay, tak ada masalah. Dan sama dengan sama sekiranya. Ini dia punya apabila hentaman daripada bola tu bila dia melekat atau tak melekat dia punya formulanya kita tengok di situ formulanya asing mb dan vb v tu adalah halaju akhir okey okay. okay. kalau u tu halaju awal cikgu halaju awal kali ikut formulanya mv Ha, tapi kita nak bezakan u tu halaju mm -hmm. awal dan juga v halaju akhir. akhir. Okey okay. dan seterusnya prinsip ni juga dia ada dua la faham. Mm -hmm. kan? Satu pelanggaran, satu lagi dinamakan letupan. Ah ha, so pelanggaran kita akan buat pelanggaran, jari letupan, pelanggaran je tadi ni. Pelanggaran je. Tak ada letupan dia. Tak ada letupan. Bahaya kalau letupan Ah bahaya betul. Ni. Boleh okay. buat tapi kan nanti <laughs> jadi, jadi basah, Satu eh? masalah <laughs> nanti. <laughs> Okey di okay. mana pelanggaran tu? Uh -huh. Sama lah jumlah momentum Uh, suatu objek sebelum pelanggaran sama dengan jumlah momentum selepas Lepas pelanggaran. Jadi manakala letupan jumlah momentum dia kekal kekal sebelum ataupun selepas, selepas letupan. Hmm. Apa dia maksud letupan? Letupannya maksudnya kita dekatkan dua benda, okay. kita ketuk, dia meletup. Dia datang. Okay. Ha dia akan pergi eh uh, berlawanan. Kalau contohnya cikgu ni cikgu boleh bagi mengenai letupan ni. Okey, contohnya kalau kita berada di makmal kita okay. boleh guna troli. Okey, okay. guna troli kita lekatkan dia kita letak spring. Baik. Bila kita ketuk dia di tengah tu spring tu akan membantu dia hmm. bergerak bah seengah. Ah ha, tu masuk letupan bukannya kita kena buat bom apa. Betul macam cikgu. Okey. Dan uh, pelanggaran dan seterusnya tu uh -huh. kita tengoklah contoh macam mana pelanggaran dan juga uh -huh. letupanlah supaya uh, murid di rumah lebih jelas. Uh -huh. Okey. Contoh pelanggaran dia ada dua. Satu ni dinamakan pelanggaran kenyal dan satu lagi pelanggaran tidak kenyal. kenyal. Apa beza dua ni? Mm -hmm. Okey, bezanya kalau Ifan boleh tengok di situ dan murid-murid semua boleh tengok bezanya adalah pelanggaran kenyal dengan pelanggaran tak kenyal. Pelanggaran kenyal dia akan terpisah. terpisah. Selepas pelanggaran mm -hmm. macam tadi bola bowling bowling dengan pin tadi dia akan terpisah. Betul. Maka pengiraan dia tu akan terpisahlah. Mm -hmm. Okey. Manakala pelanggaran tak kenyal mm -hmm. dia akan melekat. Akan melekat. Ah, ha, melekat ha. bersama-sama. Dan halaju juga. Dan halaju ni ada satu halaju sebab dia melekat bersama-sama. Baik. Okey, so uh, macam mana kita nak uh, tengok dia punya <coughs> paparan apa ni? Dia punya pelanggaran kenyang dan pelanggaran tak kenyang. Uh -huh. uh, itulah penggunaan kereta okay. yang kita nak guna tadi. Uh, so yang kedua tu adalah letupan, uh -huh. di mana sebelum letupan objek berada dalam keadaan pegun ah pegun pegon tu adalah dalam keadaan rehat, rehat. Tidak bergerak ha, ha, tidak bergerak lah, ya apabila dia okay. tetap tu maksudnya kita ketuk yang saya kata ketuk mm -hmm. tadi di tengah tu maka dia akan bergerak pada, pada arah, arah yang, yang bertentangan ah okay. ha, so ha, saya pergi kepada pelanggaran sahaja silakan cikgu ha, okey pelanggaran ha, itulah tujuannya ifan kena guna kereta nilah ha, macam mana baik. ifan nak tak tunjuk sambil. kepada di rumah mm -hmm. pelanggaran berkenaan Tolong okay, menggunakan alat kawalan kan? lah. Okey, okay. kalau Ifan tengok di sini ada dua. Baik. Okey, saya hanya on satu saja. Mm boleh -hmm. Okey, lah boleh gunalah. Okey. Okay. boleh uh, nak main-main dulu pun tak apa, tak ada masalah. Cuba-cuba dulu saja. Uh, okay. eh. cuba-cuba dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey. Kalau anda semua dah bersedia untuk kita mulakan, cikgu Macam pertandingan, okay. <laughs> cikgu. Eh. <laughs> Baik, Ifan mulakan. Okey. Okey. Ah, Okey sekali so, ha. Ivan gerakkan tadi uh -huh. dia pergi dia bergerak bersama-sama itu dinamakan pelanggaran tak kenyal tak kenyal okey okay. okay. kalau kenyal macam mana kalau okay. kenyal eh Ah Ivan buat je. Okay. je kita tengok jadi ke tidak itu masih tak kenyal cikgu eh ah masih tak kenyal masih tak kenyal, kenyal. Dia okay. Melekat sikit mungkin jadi, jauh lagi kot okay. dah cikgu okey boleh okey kita kena lajukan sikit tu dua tiga ha okey uh, sekali lagi. Lagi sekali cikgu eh. Hmm, Okey. Boleh tak ada masalah. Cuma betul. Banyak kali pun tak apa. Dua, sehingga pang puas hati main hari ni. Uh, Okey. Okay. So nampak bila dia bergerak ni dia ada hmm. jarak je. Ada dia jarak. bergerak berasingan. Ah. Okay. Okey. So ada satu lagi kereta ni Fan nak okay. cuba juga ke? Boleh cikgu. Ha boleh. Alang-alang kita menyolat perkasam ah, ha, dulu biar sampai ke pakar kereta yang berbeza. <laughs> Okey. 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 Kereta warna biru ni akan dihentam di belakang kereta warna merah. merah. Jadi kita mulakan. Satu, dua, Eh, oh, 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 oh. Kereta lain yang bergerak <laughs> <tuk> Lupa kita tutup, Ifan. Ha, okay, tak apa. Ah, okay, uh. okay, okay. Kita boleh cuba lagi sekali, cikgu. Si eh? Okay, boleh, ah, Ifan. satu, dua, tiga. Ha, okay. okay. Dia lebih kuat sama je lah. mm -hmm. kereta mana-mana pun. Ha, tapi ifan mungkin akan perasan kereta berbeza alat kawalannya sama. Ha, betul juga. Ha, sebab dia detect uh, benda yang sama. Benda yang sama ha, ya. untuk dikontrol lah. Ah ha, okay. So apa pandangan ifan? Kayaknya itu boleh bezakan di mana uh -huh. pelanggaran kenyal dan juga tak kenyal. Kalau kita tak menggunakan alat kawalan jauh okay. masuk pelanggaran ni kalau kita pergi uh -huh. okey satu dia pegun, satu pegun. Satu lagi dia bergerak. Betul, adahan okay. laju. Ah ha, bila bergerak maksudnya bila laju. Kalau dia hentam saja, yang ini pergi laju, uh -huh. iaitu dia berasingan. berasingan. Itu pelanggaran kenyal. Dan satu lagi, katakan dia pergi, dia melekat. Dia ikut, dia ikut yang itu pelanggaran tak kenyal. Maksudnya, bila dia melekat, maka dia ada satu sajalah halaju dia. Hmm, okey. Okay. Dia ada pengiraan dia. Ha, uh, Ifan nak kira ke? Ha, ah, kiraan ha, uh, kita ambil juga. yang, mudah je lah. Yang mudah je. Okay, uh, okay. jom Kita Ifan cuba boleh, ha, uh, boleh gunakan whiteboard. Ha, <laughs> okay, jadi okay. Ha, uh, saya, saya bagi je, Ifan tulis je. Okay, baik okay. Cikgu. Dia punya formula hmm. dia, kita ambil lah M1, okay. U1. M1, U1. M2. Sama dengan ke cikgu? Eh, tak tambah. Okay, tambah. M2, m U2. U2. Sama dengan. Sama dengan. Okey, M1, V1 M1 tambah, V1 ha, Kita ambil yang kenyal lah Tambah okay. M2 V2 Tambah dengan M2 V2 V2 ha, okay. Okay. Katakan mm -hmm. jisim uh, Yang ni saya dah timbang jisim ni adalah 100 gram okay. Tetapi kita kena ambil unitnya gram ah, uh, Kilogram, kilogram. 0.1 0.1 okay. M eh. okay. Lepas tu kita andaikan halajunya uh -huh. adalah juga 0.1 darab 0.1. okey okay, so kita tambah yang tadi kereta mm -hmm. yang kedua tadi sebab kereta yang sama kereta yang sama maka sama. jisim samalah 0.1 okay. tetapi dia pegun mm -hmm. darak dengan kosong. okey okay. faham ha. and sama okay. dengan okey yang kedua m1 v1 mm -hmm. nilai m sama 0.1 0.1 ha. So, mungkin dia akan jadi lebih slow lebih perlahan mm -hmm. maka darab 0.05 ni kita andaikan sahaja andaikan sahaja okey Okay, darab dengan 0.05 0.05 ha, tambah tambah kebawah ya. 0.1 0.1 darab mungkin bila dia tolak mm -hmm. kereta depan tu lebih laju dari 0.1 0.1 itulah okay. cara pengiraannya kita masuk sahaja nilai-nilai yang berkenaan mm -hmm. dan kita kiralah nilainya korang boleh kira saya terlupa bawa kalkulator kalkulator ok <laughs> baik cikgu sementara Ifan nak kira dekat sini Aa, okay. cikgu kita boleh, nak berhati-hati ya, ketika okay, kembali boleh. selepas ini di Mahir Didik TV KPM jom kita kira Bertemu kembali kita di Maher Direct TV KPM dan semasa kita berehat tadi Irfan cuba siapkan bersama cikgu okey soalan kita di sini jadi cikgu mungkin cikgu boleh terangkan sikit dari segi pengiraannya betul atau salah cikgu Ah, okay. Okay. Uh, Irfan buat tu yang tadi kita terlupalah yang kita nak dapatkan mm -hmm. adalah V2, V2 betul. Iaitu halaju kereta Itu yang, yang pegol ah, mm -hmm. uh, Halaju yang pegol So kita Masukkan semua nilainya. Right. Bila kita kira itu tengok pada Irfan yang buat tu pengiraan yang belah kiri 0.01, mm -hmm. Okey sama dengan 0.05 tambah 0.1 darab v2. Dua. Ha, kita dapatkan v2. Dan kita alih 0.1 sebelah sana, okay. ha, 0.05 bahagi 0.1 dapat v2. Mm -hmm. So v2 sama dengan 0.5 mm -hmm. meter per saat. Okay. okay. So dapatlah laju? crete mm -hmm. yang kedua tadi. Yang kedua tu Aa. yang berada dalam keadaan pegun tadi cikgu ya. Ah ya betul faham. Okey baik cikgu. Terima kasih untuk uh, penerangan pengerjaan ah, tadi. Ya, Okey. Sekarang ni cikgu adakah kita akan teruskan dengan uh, penerangan mengenai slide cikgu? Okey. Mm -hmm. Kita teruskanlah apa yang kita buat kedua-dua aktiviti tadi. Baik. Kita biasanya kita akan kaitkan dengan uh, uh, kehidupan harianlah. Mm, Okey. Apabila kita tengok pada paparan uh, screen kita tadi slide tu kita ada kalau uh, dalam uh, topik Uh, sains tambahan momentum mm -hmm. ni ada lebih kurang 5. Okey, 5 tu aplikasi. tak perlulah nak ingat semua, Betul. faham yang penting. Okey, contoh yang pertamanya mm -hmm. kalau kita tengok situ ada senapang atau pistol. pistol. Okey, okay. macam mana senapang pistol ada kaitannya dengan momentum? Mm. Okey, yang kedua adalah bot berkipas bomber memegang hos pun ada kaitannya ada juga acara lah, ya? roket dan hmm. juga pemain bola, bola sepak. sepak ha pemain Bukit. bola sepak pun dia ada mungkin. kemahiran dia hmm. tertentu selain hanya sepak je bola <cuk> <cuk> tu. Ha, macam mana dia punya lencongan dia nah. pergerakan dia nak pergi laju Betul. atau perlahan apa sebab selalunya kalau pemain bola ha, ni dia kan ambil lajat loh jadi walaupun A, saya akui saya tak pandai main bola sepak <laughs> tetapi saja dari segi teori, ha, teori? Ha, bolehlah kita faham lah sikit-sikit berkait dengan teori. So kita tengok secara detail dulu bagaimana Baik. senapan dan juga pistol lah. Okey Fah, boleh kalau senapan pistol tu mm -hmm. di mana apabila skop pistol tu ditembak, okay, maka peluru mm -hmm. akan keluar ke depan lah. Betul. Kalau peluru keluar ke belakang, apa yang akan berlaku? Ha, kita pula di sini. Ha, kita pula <laughs> Okey, apabila peluru <laughs> okay. pergi ke depan, mm -hmm. maka akan ada satu momentum yang tinggi ke arah hadapan. Hadapan, okey. Ha, lepas tu bila kita tembak tu, dia akan struktur pelanting ke belakang. Betul. Situ. Kita ha, biasa tengok kan. Ha, ha. betul. Kalau kita tak betul-betul uh, tembak tu, uh, maka kita akan pelanting jatuh. Um, agar betul. Okey. Okay, seterusnya pelancaran roket. Mm -hmm. Okey. Roket dia akan duduk berada pada dalam tegak. Betul. Okey. Kadang tegak di mana gas di bawah tu. Yeah. Menyebabkan uh, gas panas lah. Mm -hmm. Menyebabkan momentum dia ke bawah ke okay. hasil dan satu lagi momentum berlawanan dia berlawanan, okay. ha, barulah dia akan terbang, terbang. atas hmm. ah ha, okay. sama juga kalau roket pun kapal terbang pun momentum ke belakang okay. dia akan pergi ke arah bertentangan lah. depan ha, hmm. semuanya arah bertentangan Okay, dan seterusnya adalah bot berkipas hmm. Okay, apa beza bot berkipas tapi semuanya bot berkipas kan? Semuanya bot ha. berkipas, saya ha. Apa bezanya? Saya pun dah pening dah. Peninan. Apa bezanya? Saya nak tunjuk bezanya bot okay. berkipas yang di atas mm -hmm. dengan yang dalam air. Okay. Haa, ha. kita tengok bot ha. yang di atas. Baik. Yang boleh, uh, kalau tak silap saya, hmm. namanya adalah hovercraft. Aha. Ha, oh. yang tu boleh berada, bergerak di atas darat. Okay. Ada Di mana dia punya uh, kipas bergerak, dia akan hmm. menghasilkan satu momentum uh, ke belakang dan samalah momentum yang besar ke depan Baik. dan dia akan bergerak ke depan. Yang kedua, ah yang ketiga yang tu, ah hmm. yang bola sepak pula. Boleh, boleh sepak. Ha, bola ke bola sepak. Ah bola Silakan sepak. Ha, kita tengok kadang-kadang uh, penjaga gol mm -hmm. dia letak bola dia akan ambil jarak daripada Betul. belakang maka belakang. dia ambil jarak sekali okay. dan akan sepak bola sepak pula. bola uh -huh. so juga tu melibatkan dengan mo moment yeah. dan host bomba memegang host okay. juga ada dua tiga oranglah uh ha -ha. sebabnya apabila air keluar ke mm -hmm. bahagian depan maka dia punya wayar dia tu wayar pipe i tu akan bergerak dengan laju maka 2 3 orang kena pegang. Kena pegang. Kalau tak nanti terplanting orang yang depan betul, tu. Betul cikgu. Ha, sebabnya dia punya halaju hal tu tinggi. Tinggi. Hmm, Okey. Okay. So bagaimana kita impact tu kita nak kurangkan impact? Ha, hmm okay. agak-agak momentum sebab kita berkait dengan uh, ingatlah orang yang tersayang. Saya betul cikgu. Ha, kadang kita uh, naik kereta maka kereta tu uh -huh. direk khas. Okey. Kereta dikas khas dengan elemen-elemen keselamatan contoh tali pinggang keledar yang itu untuk mengurangkan impak momentum mm -hmm. berkenaan itu juga dan ada juga ada beg udara aa, juga. Ah betul beg udara automatik dan juga dia punya badan kereta tigilah. Ah ha, di mana yang tepat yang mudah remuk, maka dia akan remuk dulu sebelum kena bukan kenalah mm -hmm. sebelum penumpang-penumpang dekat di impact dia. Ha ah, hmm. impact dia tu. Okay, Baik kubar. cikgu. Ah tu yang tu kaitannya lah. Ah, ah inilah lah, orang tersains walaupun nampak kecil uh -huh. tetapi kesannya besar. Besar cikgu. Ah. Baik. Cikgu Susan terima kasih. Okay. Okay. Uh, mungkin kita boleh dapatkan sedikit rumus sendiri cikgu okay. mengenai pembelajaran kita hari ini. Dipersilakan cikgu. Okay. Uh, rumusan hari ini uh -huh. adalah yang pertamanya semasa buat aktiviti yang tadi kena hati lah Contoh saya tu bukan hati-hati, tak perasan dia melekat. Ah, kena cikgu. pada, uh, dia punya kaki rentam mm -hmm. berkenaan. So yang tu boleh kita nampak apa yang berlaku, uh, situasi sebenar di sekolah. Yang tu bukan dari saya sengaja, mm -hmm. tapi ter kena. Jadi so, kita nampaklah situasi yang sebenarnya betul, berlaku di rumah dan sebagainya. Okay, uh, yang keduanya dari segi pengiraan. Pengiraan penting. baik. Okey, kita gantikan tempat yang betul-betul. Lah. And Then jangan tersilap pengiraan menggunakan kalkulator. Uh, kalkulator. Baik. Okey, faham. Okey, cikgu. Dan yang terakhir tadi kita dah dapatkan juga penerangan mengenai aplikasi hmm. Uh, kaedah momentum ni dalam kehidupan seharian. Ah, ya yeah, betul. Uh, jadi cikgu, terima kasih banyak-banyak okay, kerana ya, datang sama. jauh dari Terengganu untuk menyampaikan ilmu kepada kami di sini di Mahir TV KPM. Ingatlah, besar cikgu, kalau anda nak bawa kenderaan, ingat orang yang tersayang. Okey, kita kaitkan konsep fizik ataupun sains ni dengan kehidupan seharian kita. Dengan itu, kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Terima kasih cikgu